Tinggal kan mental kok lepas ji. Adi. A few moments later. Kau kau jat masak. Level ke? Ini kau lekau kak lo tiaw. Jarak sanam ko ponta YouTube channel sanam ko sahun darah mati itu cricket kel jela huyu lagan. Udal match le lekau lagan. Barat keling jela cuma tiaw. Inya Ruwilal, Ruwilal training jela. Tanggi katanya ini. Cepatlah tala, vlog rekontinu itu hanpa. Artinya udah rehatnya mana? Hatunya itu apa? Kalau kau, udah kaya undai hat re. Tuh tala udah jarak kok, na tuh celak kena lah. Terrubilal mana ya? Terpandai mana ya? Cepat tala, shutter lagi pohon deh. A few moments later. Selkan arpa abdi opening investment kini vlog kan tala ya. Alat itu tayang ring kena le. Abdi itu kaya ini. Nanti Marshall mana ya? Marshall sehingga paham cek pihak di pura. Hah? Marshall ar jika ini nak kaya nanti kita. Nanti lihat tengok kaya kini ini. PUBG. Kepa kela? Kapten kulit ya? Marshall tadi ni hard set ni tadi lagi. Hard set ni tadi lagi. Kena jatuh. Kita lihat ini cek pihak kalau kau beri kena saya subji kau kalau kau aku. Saya cek Marshall. Ar Marshall ekor cai tadi ni cuma kau je harus kita. Cepat tala. Tuh apa kena? Jadi tu pakai beri kena. Atu hard tu ntar tu, nanti jadi baku dek, na harder tu. बिलादुसे बिलादुसे अरे दोस्त का बिल दे ताऊ इसमें उनका ताऊ दे देती है हर साल माया कोई तलंग में पुकड़ी कोई तलंग Manuai aku kau kek telinga masar pukul aku na, dia tu cobaan, pukul itu, chicken pukul aku na masar, tu tu ni start kau lagi jom. Kau kau jat masar, level ke? Ini kau lagau kak lo siapa? Adik sepir. Mungkin kau jek kan? Jangan kau tunjukkan lah chicken kurajan terakhir. Sombar di New York tu. Yang berada di awak kedua ni. Kehil tu ni katir pada kehil lagi. Reveal lagi macam ni. Alah le fitting kan? Itu pura tak tunjukkan lah. Saya tu cancel yang kita leh alahar kita cancel kan? Tu dua ruhri. Yang berada kita. Asal le dah barakan terlihat tu. Few moments later. Lekan mental kot lah, PUBG. Adi. Adi tu kuja na saya tak khatir cancel loh nak kehil tu. Dapat tanggi gak lihat pak? Tanggi tu lah hal yang apa? Apa lah? Alih ini mana alih pet tanggi gak lihat? Bent kau lagu lagu kerak kuru. Adi tu kuja kena. Tiada tu cara pandai arap rubi lalgin bolong kena. Culu tala alin tu lahat taruk kena ni. Dah boleh nak lihat.